Sehingga 3 Mei 2020 jam 12:30 hari terdapat 122 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,298 kes, iaitu bersamaan dengan jumlah kes aktif dengan keboleh kejangkitan COVID-19 adalah 1,780 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan bahawa daripada 122 kes baru yang telah dilaporkan hari ini, 52 kes adalah kes import. Ini bermakna kes penularan tempatan adalah sebanyak 70 kes. Sehingga kini, seramai 27 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi. Dan daripada jumlah tersebut, 13 kes memerlukan bantuan pernafasan.